ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. قال الله سبحانه وتعالى أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب ومن يتوكل على الله فهو حسبه إن الله بالغ أمره قد جعل الله لكل شيء قدرا. Alhamdulillah, segala puji dan syukur kita pada Allah Subhanahu wa taala yang telah mengumpulkan kita dalam rahmat-Nya, dalam nikmat-Nya, dalam hidayah-Nya dan dalam taufik-Nya sehingga kita boleh duduk seketika bermajlis untuk bermuzakarah mengenai beberapa kalimat yang telah disebut ataupun yang telah diberi nasihat oleh musannif ataupun pengarang kitab Al-Hikam Ibnu Athaillah Al-Iskandari ini, di mana yang ketika hulu ini menyebut ma min nafasin tubdihi illa walahu qadarun fika yudhihi. Kata dia, ma min nafasin tubdihi illa walahu qadarun fika yudhihi. Tiada suatu nafas terlepas daripada melainkan di situ pula ada takdir Allah Ta'ala yang berlaku ke atas. Maknanya setiap kali nyawa ada takdir Allah Subhanahu wa taala yang berlaku di atas diri kita. An-nafs, ma min nafas itu tidak ada satu-satu daripada nafas. An-nafs juz'an min al-hawa yakhruju min batin al-badan fi juz'in min al-zaman. Sebenarnya rahimahullah taala ada menyebut tentang bahawa nafas itu adalah sebahagian daripada udara keluar masuk angin yang terbit daripada nyawa kita, yang berlaku pada setiap masa. Yang berlaku pada setiap masa terbit nyawa nafas kita. Jadi masa terbit nafas nyawa ni, di situ ada keputusan Allah Subhanahu wa taala, ada ketentuan Allah Taala yang berlaku di atas kita. Sebab kata dia, sebab pada tiap nafas hidup manusia pasti terjadi suatu taat atau maksiat. Terjadi suatu daripada taat ataupun maksiat. Maka kita nyawa tu, so lagi naik tu, masa tu kita luar kampung. Kalau masa kita duduk dalam ketaatan, duduk dalam semaya, duduk dalam ibadah, duduk dalam wirid, duduk dalam majlis, duduk dalam muzakarah, bermajlis kerana Allah Ta'ala, masa itu kita berada dalam suasana ketaatan dengan Allah. Beruntungnya masa itu ketika nyawa nafas kita nafas masa itu, nyawa itu masuk masa itu, beruntungnya nyawa yang masuk dalam tubuh badan kita, udara yang kita sedut masuk dan kita menutupi itu, masa itu masuknya udara dalam tubuh kita itu, dia masuk dengan rasa gembira dan syukur kepada Allah. Udara itu sendiri rasa suka hati masuk dari tubuh yang sedang mengingat di Allah Ta'ala. Bagaimana kalau masa itu tengok kita nyawa itu, masa itu berlaku qadar ataupun keputusan Allah Ta'ala ke atas kita ketika kita berbuat maksiat. Bagaimana udara masuk dari tubuh kita masa itu, juga kalian ini tak jenis sedut aku batu mutu dari keadaan dia maksiat dengan Allah Ta'ala. Agak itu situ. Tapi nyawa situ dah Allah Ta'ala bui, masalahnya Allah Ta'ala bui juga. Padahal kita dari maksiat ataupun dia kau nyawa sepatutnya oksigen yang sama, udara yang sama kita sedut jika kita buat ketaatan, maka udara yang sama, oksigen yang sama kita sedut masa kita buat kejahatan. Tapi ketahuilah bahawa pada masa itu berlaku dua keadaan yang berbeza, di mana masa itu ada takdir dan keputusan Allah Ta'ala yang berlaku dalam keadaan kita taat ataupun berlaku dalam keadaan kita bermaksiat ataupun kita dalam derhaka kepada Allah Subhanahu wa taala. Juga nafas atau nyawa yang sama berlaku juga dalam nikmat ataupun bala. Kalau kita merasa pada masa itu tengok berhadapan dengan kenikmatan,
dengan memakai sesuatu, dengan merasa ikhlas akan sesuatu, dengan itu sesuatu yang lazat. Pada masa itu nyawa tetap jalan, maka pada keadaan yang itu juga berlaku bala ataupun ujian di mata kita nyawa sepuluh. Kalau keadaan kita nyawa bernafas, maka bagi bala kepada kita. Kalau bagi nikmat yang kita bersyukur kepada Allah Ta'ala dengannya, maka beruntunglah nyawa yang masuk pada diri kita pada masa itu. Dan kalau bala yang datang kepada kita masa itu kita nyawa dari keadaan kita terkena musibah dan bala dari Allah Ta'ala, maka beruntunglah nyawa yang nyawa pada masa itu yang dia sedang bersabar kepada Allah Ta'ala, melihat apa yang Allah Ta'ala datangkan kepada itu dalam hukum kurniaan dan pemberian Allah Ta'ala yang tidak sesiapa pun pasti kena menerima keputusan dan apa yang Allah Ta'ala tentukan baginya. Maka nyawa yang sama juga berlaku dalam keadaan kita berhadapan dengan bala daripada Allah Ta'ala. Berarti dia dampak yang keluar sebagai wadah, sebagai suatu kejadian. Dia masuk berlaku keluar masuk itu yang topik pada suatu kejadian. Kerana itu jangan sampai nafas itu terpakai untuk maksiat. Maknanya dia nyawa tapi kita kena beri dia pun hargaan, kena ada harga kan dia. Maknanya kalau masa itu kita ada maksiat jangan nyawa. Kalau itu dah jangan nyawa. Kalau kita ada maksiat jangan nyawa. Nyawa masa taat. Kalau kita dah, maknanya di sisi mereka misalnya orang Allah Ta'ala, mereka sentiasa menghindarkan dirinya daripada pelaku maksiat secara sengaja. Jadi ada pelaku maksiat yang berlaku secara tidak sengaja, ada di luar daripada kemampuan mereka, kedurhakaan atau sesuatu yang berupa kita kata Allah Ta'ala tak kena, tapi masa itu di luar daripada kemampuan manusia mendekat. Itu lain. Tapi kalau masa di mana manusia ada kemampuan untuk mendekat dia, menghindar diri daripada bala-bala, menghindar diri daripada kemurkaan Allah Ta'ala, menghindar diri daripada maksiat, maka itulah yang sepatutnya terjadi kepada orang beriman. Supaya nafas atau penyamu itu tidak terpakai untuk maksiat dan perbuatan-perbuatan yang terkutuk oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu. Kalau kita dapat nilai nyawa kita sampai setahun itu, maknanya orang tadi orang benar. Seperti mana berlaku dalam kehidupan muslim, mereka kita anak-anak murid mereka, kawan-kawan mereka yang sentiasa beriadah, yang sentiasa berusaha supaya nyawa tiap-tiap kali nyawa bernafas tubik dalam ketaatan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nyawa mereka dalam keadaan penuh sedar bahawa mereka adalah orang yang bertanggung jawab kepada Allah Ta'ala sebagai hamba. Kita sepatutnya beriman kepada qada dan qadar yang ditentukan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Boleh jadi ada masa-masa di mana kita nyawa itu dalam keadaan kita ikut iman, dalam kita duduk dalam taat, dalam sekalian amal ibadah itu, atau dalam keadaan kita beramal dengan amal soleh diridai Allah Ta'ala. Boleh jadi juga ada masa-masa di mana qadar yang tidak baik berlaku atas diri kita, dan jadi jatuh keadaan yang kita panggil gagal dengan Allah Ta'ala. Kita cuai dalam melaksanakan perintah-perintah Allah Ta'ala, cuai dalam mengerjakan larangan, cuai dalam mengerjakan larangan Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan sekalian perbuatan yang Allah Subhanahu wa Ta'ala tidak suka pada kita. Ada riwayat yang disebut bahawa kita harus beriman kepada qada dan qadar yang manis dan qadar yang pahit. Qadar yang manis ialah qadar Allah Subhanahu wa Ta'ala yang sesuai dengan tabiat kita dan secocok dengan hawa nafsu kita. Maka sehat, minum, kahwin itu keputusan qadar Allah Subhanahu wa Ta'ala yang Allah Ta'ala buat bagi sesuatu yang kita kata senang oleh nafsu kita. Dia panggil khifaf, iaitu dalam keadaan suasana yang kayak gini yang mudah, manis. Semuanya itu adalah kehendak Allah Subhanahu wa Ta'ala yang sepatutnya berlaku pada tiap-tiap nafas yang kita tarik atau kita embuk dalam setiap detik yang kita lalu dalam kehidupan kita, yaitu duduk dalam rasa gembira suka hati dalam menunaikan perintah Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Ada satu cerita satu orang lelaki kepada Sayyidina Ali radhiyallahu anhu bagi tanya tentang masalah qada dan qadar Allah Ta'ala. Dia bagi tanya Sayyidina Ali radhiyallahu anhu dengan satu pertanyaan. Dia tanya, maka Ali dia tak jawab. Maka dia tanya lagi kali kedua. Maka Sayyidina Ali radhiyallahu anhu tak jawab dan tak jawab. Kali ketiga, kali keempat, barulah Sayyidina Ali radhiyallahu anhu jawab. Di mana Nabi itu Sayyidina Ali kata, bila-bila Sayyidina Ali tanya, masa Allah SWT menjadikan segala makhluknya, di antaranya Tuhan telah menjadikan Allah. Allah Ta'ala telah menjadi segala makhluk. Di antara makhluk Allah Ta'ala wahyu Allah ni. Apakah menurut kehendaknya ataupun menurut kehendak Allah? Allah Ta'ala wahyu ni mengikut kehendak Allah Ta'ala atau mengikut kehendak Allah? Maka lagi-lagi dia kata mesti kehendak Allah. Allah lewat. Maknanya menurut kehendak Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Maka Sayyidina Ali radhiyallahu anhu kata, kemudian Allah SWT menghidupkan kamu. Apakah menghidupkan kamu tadi? Kehendak Allah Ta'ala ke kehendak kamu? Kehendak dia kamu hidup. Akhir-akhir dia jawab, kehendak Allah. Allah itu. Maka Sayyidina Ali sambung, kemudian Allah SWT akan menantikan kamu. Apakah menurut kehendak Allah Ta'ala ke menurut kehendak Allah? Maka tanya jawab. Dia kata apakah menurut kehendak Allah? Maka saya nanti apa lagi? Nanti Allah Subhanahu Wa Taala akan membangkitkan anda di hari kiamat dan anda akan dihisab, diperhitungkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala segala amal baik dan amal jahat. Apakah menurut kehendak Allah Taala atau menurut kehendak Allah? Bagi semula Allah nak Allah Taala nak. Maka laki-laki jawab, bukan menurut kehendak Allah. Dan Sayyidina Ali kata lagi pada laki-laki itu, kata, gila kau, kerana bahaya bahawa tidak ada satu pun yang anda miliki daripada semua persoalan itu. Itu pada dan pada Allah. Semua itu adalah keputusan Allah dan kandung. Itu gambaran yang diberikan oleh Sayyidina Ali radhiyallahu anhu kepada laki-laki yang tanya mengenai masalah qada dan qadar. Kita jangan lupa bahawa pahala yang dikurniakan oleh Allah Ta'ala kepada hamba-Nya dan siksa yang dijatuhkannya kepada hamba-Nya adalah melihat kepada ikhtiar dan kasar. Ikhtiar ataupun kasar ataupun usaha. Usaha kita Pak. Allah Ta'ala dia usaha kita, Allah Ta'ala dia pekerjaan kita, Allah Ta'ala dia ikhtiar kita. Sini dia kata illa walahu qadarun. Semua dari setiap masa yang berlaku dalam kehidupan kita tu, semua keadaannya baginya qadarun, bagi qadar Allah Ta'ala. Semua itu berlaku dalam qadar yang sudah ditentukan, yang akan berlaku ataupun yang pasti berlaku kepada kamu. Qadar Allah Subhanahu Wa Ta'ala selalu jalan dalam setiap nafas kita. Benda Allah Ta'ala atur mari dalam kehidupan kita tu, qadar dan qadar ni Allah Ta'ala telah atur dalam kehidupan kita dan dia jalan dalam kehidupan kita bersama dengan apa kita. Lama mana kita hidup, lama itulah qadar dan qadar Allah Ta'ala berlangsung dalam kehidupan kita. Hendaknya kita disambung dengan perasaan kehambaan kita, selaku kita makhluk Allah Subhanahu Wa Ta'ala dan selaku kita adalah hamba Allah Ta'ala. Allah ni, adakah dia bersifat kurnia atau tidak? Bersifat kemuliaan kau atau sebaliknya? Bersifat melapang kau atau tidak? Bersifat mentiadakan kau atau mengadakan? Hamba-hamba Allah SWT yang sudah dapat dikatakan baik, sempurna, harus dapat melihat hak dan kebenaran dalam nyamuk qadar dan qadar Allah Ta'ala pada setiap turun naik dampaknya.
maka tidak boleh hatinya membantah ataupun berasa tak sedap dengan keputusan Allah SWT yang berlaku pada dirinya. Maknanya tiap-tiap kita kena terima dan kena sesuaikan diri dengan keputusan, kehendak-kehendak dan keputusan Allah Ta'ala. Kalau Allah Ta'ala kena atas diri kita. Kadang-kadang berlaku sesuatu di luar daripada kemampuan kita, daripada jangkauan kita, kita tak boleh buat. Kita membuat yang terbaik dah. Kita tak tahu masa di mana kita telah berusaha untuk buat sesuatu yang terbaik dalam meniti kehidupan, hari-hari kehidupan kita ni. Maka pada masa itu bersyukurlah kepada Allah. Tapi cara kita telah berusaha ni. Kita telah berusaha. Maknanya kita ada ikhtiar, kita telah mengusahakan kehidupan tadi. Maka bila kita melihat dia adalah keputusan qada dan qadar Allah Ta'ala, jadilah kita yang syukur kepada Allah, syukur diri kepada Allah. Maknanya tak kena tersawuk. Tingkat tauhid ini adalah tingkat tauhid yang sudah ada kemuliaan di sisi Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Dan Tuhan, yakni Allah Ta'ala tidak akan memberikan tingkatan martabat ini kecuali kepada ahlul inayah. Mana hamba-hambanya yang dipentingkan oleh Allah SWT dengan taufik dan hidayah. Ada ulama tasawuf kata, man adraka fi nafsihi at-taghyir wa at-tabdil fi kulli nafsin wa huwa al-alim bi qawlihi ta'ala kullu yawmin huwa fi sha'n. Kata dia, man adraka fi nafsihi at-taghyir wa at-tabdil fi kulli nafsin wa huwa al-alim. Bagi siapa yang mendapatkan pada dirinya perubahan dan pertukaran dalam setiap nafas, maka berarti dia orang yang faham dengan maksud firman Allah Subhanahu Wa Taala. Setiap hari Allah Subhanahu Wa Taala ada urusannya pada diri kita. Setiap hari ada urusan Allah Taala yang berlaku dalam diri kita. Maknanya kita ditakdir urus oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Benar, dunia yang besar ini semuanya diatur oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Dan kita semua ni dunia sekaliannya, segala yang berlaku, yang berlaku, yang jadi, jatuh bangun, ombak, pohon kayu tumbuh, pohon kayu hidup mati, semua dalam urusan Allah Subhanahu Wa Taala. Umum dengan kekuasaan Allah Subhanahu Wa Taala, dengan kebijaksanaan Allah Subhanahu Wa Taala, semuanya tidak akan dapat melepaskan diri daripada qada dan qadar Allah Subhanahu Wa Taala. Mereka berhajat dan perlu kepada Allah, baik makhluk Allah Ta'ala yang ada di bumi atau makhluk-makhluk yang berada di langit. Sebab itu Allah pada setiap masa, setiap minit dalam ada urusan Allah Ta'ala. Dan inilah yang disebut dalam firman Allah SWT dalam Al-Quranul Karim. Ada menyebut yas'aluhu man fis samawati wal ardi kulla yawmin huwa fi sya'an wa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban. Semua makhluk Allah, ada yang berada di langit ataupun yang berada di bumi, semuanya meminta kepada Allah, minta kepada Allah. Yang manakah dari kurnia Tuhan yang hendak kamu dustakan? Wasa tak hati kat mana? Wasa tak hati kat mana? Wasa nak dusta pada Allah Ta'ala, wasa nak lawai, wasa nak lagai, wasa tak kenal, wasa tak puas hati dengan Allah Ta'ala. Dan semua makhluk sama ada yang berada di langit ataupun yang berada di bumi, semuanya bermohon, semuanya meminta dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Pada sini kita boleh tahu bahawa setiap nafas yang kita hirup, yang kita keluar, selalu kita iringi dia dengan apa yang kita panggil sebagai qada dan qadar daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Kerana itu semua kejadian-kejadian yang berlaku pada diri kita adalah menurut qadar yang Allah Subhanahu Wa Taala tentukan bagi kita. Kita menjadi ke mana Allah Taala tentu. Masalahnya kita kena buatkan dari berhadapan qadar dan qadar Allah Taala, kita kena sambut qadar-qadar Allah Subhanahu Wa Taala itu dengan perasaan pengabdian, ubudiyah, penyembahan kepada Allah Subhanahu Wa Taala, berasa kehambaan dengan Allah Subhanahu Wa Taala sebagai kita kata kita ini adalah makhluk yang Allah Ta'ala cipta. Dan kita kena sesuaikan diri
dengan redha dan tawakal. Quran pun kenasuh diri kita untuk rasa redha, untuk rasa redha dan untuk rasa tawakal, untuk rasa boleh serah diri kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Umar Al-Khattab radhiyallahu anhu berkata, ada satu orang yang bagi minta nasihat ke Sayyidina Umar radhiyallahu anhu. Sayyidina Umar bagi nasihat ke dia. Sayyidina Umar kata, kalau musafah ada atas dunia, kalau sabar, hukum Allah Taala tetap jalan tentang kamu. Dari keadaan kamu sabar, hukum Allah Taala jalan tentang kamu. Qada dan qadar Allah Taala jalan tentang kamu. Hukum Allah Taala jalan tentang kamu. Bila kamu sabar, kamu boleh balon dia. Kalau kamu tak sabar, tak sabar, hukum Allah Taala tak jadi. Jadi semua dunia. Putusnya qada dan qadar Allah Taala pasti juga akan berlaku sama seperti apa Allah Taala nak. Kita tak sabar, kita setuju, kita tak setuju, jadilah. Tapi kalau kita tak setuju, kita tak sabar, ketentuan Allah Taala juga pasti berlaku kepada kita, sedangkan kita tanggung dosa. Itu yang membuat ada pendekatan kan? Maknanya kita tak setuju dengan Allah Taala bila-bila Allah Subhanahu Wa Taala tak suka kita. Bila kita sentiasa redha akan keputusan Allah Subhanahu Wa Taala, Allah Taala gembira dengan kita. Itu kita kena belajar tawakal, belajar redha, belajar sabar, belajar puas hati dengan apa yang Allah Taala telah tunjukkan bagi kita. Kalau kita nak buat sabit, nak buat kandu, nak buat ngepek dengan dia, nak buat jadi tak puas hati dengan dia, maka kita berada dalam kerugian yang selama. Okey, kadang-kadang kita akan buat satu-satu kesalahan yang kita tak sengaja. Maka dengan kesalahan kita buat secara tak sengaja tadi, wasat pokok ada hati, wasat salah, wasat tak kena, wasat tak hati, macam-macam tak perasaan. Tapi kita hindar menjatuh daripada segala hukum kita, seperti tenangnya para awliya illah. Dia kira semua apa berlaku tadi adalah keputusan yang telah Allah Taala tentukan bagi kita. Tapi jangan dia buat satu kejahatan, kalau dia sengaja. Kejahatan yang tak sengaja, ada kemaksiatan yang tak sengaja, sesuatu yang di luar daripada apa hak dia buat, sehingga dapat sejalan dengan qadar Allah Subhanahu Wa Taala. Maka kita kena terima dan teguhkanlah keimanan kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala dengan menyambut qadar-qadar yang tidak baik, qadar-qadar manis dan qadar-qadar pahit. Sebab itu kepada para sahabat ketika mana diperintahkan pergi, dari ayat firman Allah Taala menyebut, infiru khifafan wa thiqalan wajahidu fi sabilillahi bi amwalikum wa anfusikum dzalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun. Hendaklah kamu keluar di jalan Allah Taala masa pergi itu khifafan wa thiqalan. Dalam keadaan kamu rasa ringan, atau dalam keadaan berat kamu menanggung kesusahan. Wajahidu fi sabilillah, kamu kena berjihad di jalan Allah Taala, sama ada kamu membunuh atau kamu dibunuh. Bi amwalikum wa anfusikum, dengan harta kamu, dengan nyawa-nyawa kamu. Bermujahadah di jalan Allah Taala. Dzalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun. Demikian itu yang lebih baik bagi kamu sekiranya kamu tahu. Kalau orang dia adalah perintah Allah Taala. Jadi kalau kita sebagai orang beriman, kita terima dia, kita teguhkan keimanan kita kepada Allah SWT, menyambut segala qadar-qadar baik tadi, menyambut segala qadar-qadar manis atau qadar-qadar baik, kita terima. Dalam masa yang sama kita jangan lupa kepada Allah SWT, sehingga kita akan dikurniakan oleh Allah SWT dengan kurniaan daripada rahmat dan nikmatnya. Dan selalu juga dituntun oleh Allah SWT kepada qadar-qadar yang baik dan qadar-qadar yang manis. Dan yang ketiga yang kita kena usaha supaya kita bersihkan hati daripada perasaan yang bukan atas qadar Allah. Jangan berasa tak puas hati dengan Allah. Cuma kadang-kadang kita ni berasa mentok di hadapan Allah.
bagi kita jadi tak ada. Kerana kita anggap sesuatu itu lari daripada kita. Malam bagi saya, dia ya. Saya ni mari ke hospital. Biasanya anak darah saya ni umur 2 tahun. Duduk dalam keadaan koma. Pak, nak apa? Kata nak minta dulu mayatnya. Sama ada orang mati ataupun hidup sekarang. Kata siapa dia kita? Siapa dia kita untuk arah Allah Ta'ala. Allah Ta'ala menentukan untuk dia jadi koma. Putusnya Allah itu. Kita yang jadi wasa apa? Wasa buku Kristus dia. Untuk arah Allah buat hidup ini terhadap kita, mengikut kata kita. Allah Ta'ala nak budak umur 2 tahun, budak kecewa sadar. Kalau Allah Ta'ala buat dia koma, ada sesuatu di sebaliknya yang Allah Ta'ala sukakan kita dengannya, ataupun Allah Ta'ala akan menyukakan kita dengan sebab itu. Jadi sampai negeri akhirat nanti, ayah yang boleh masuk surga, anaknya Allah Ta'ala jatuhkan dia dalam kesakitan, jatuh dia dalam kematian, menyebabkan kita berhadapan dengan sedikit susah. Maka jangan suka buruk dengan Allah. Kita nak diarah Allah Ta'ala nak suruh dia mati, bahaya lagi. Pasal ni kita, aku mana kita beriman dengan Allah Ta'ala. Dia nak arwah tu apa dia ni? Begitu kok. Begitu kalau kita melihat apa yang Allah Ta'ala nak buat tadi, saya setuju. Allah Ta'ala nak buat dia itu, Allah Ta'ala nak buat itu. Di sisi saya kata saya, dia nak gapo kok dia nak. Kita layak kepada Allah Ta'ala kita nak boleh. Tapi yang arah Allah Ta'ala nak suruh ikut kata kita. Ya Allah, semua ya Allah. Asal nak saudara. Saya nak ya Allah. Tak apa. Lepas tu, pandanglah Allah Ta'ala tu ni. Cuma kita nak atas kita nak. Tapi jangan arah Allah Ta'ala supaya orang yang dia mati-matilah dan kejadian yang sama berlaku pada ahli neraka. Orang yang dimurkai Allah Ta'ala di alam barzakh. Setara mana dia tak mau minta dengan Allah. Ya Allah katanya, buat kiamat selalu lah. Tak cakap nak tanggung dah kesakitan. Kalau neraka, masuk neraka lah. Begitu. Orang dalam neraka dengan Allah Ta'ala ketika berada di alam barzakh. Sebab apa? Dibukakan baginya satu lubang daripada lubang neraka. Bukan dia letak api neraka lagi. Ada saluran. Mari daripada neraka tu, atas mari buat neraka. Maka dia duduk dalam kubur ni merasai kedahsyatan dengan kesakitan daripada alam. Kesakitan alam neraka ni, apa disalurkan sedikit kepada dia di alam kuburnya. Maka dia terus jerit meluluh dan minta dengan Allah Ta'ala agar disegerakan kiamat dan ditentukan oleh Allah Ta'ala supaya dia masuk neraka selalu. Dia tak masuk neraka lagi pada dalam kubur. Itu masalah Allah. Tapi kepada orang mukmin, Allah Ta'ala buat dia menunggu-nunggu seketika di alam kubur. Dia tunggu sebentar. Sama mana dia tunggu? Sama lama dengan semaya sunat 2 rakaat. Itu je. Orang ahli-ahli syurga ke dalam kubur dia, setengah-setengah mereka itu menunggu untuk sampai ke negeri akhirat, untuk merasai kelezatan di sana, di alam setelah ini, di alam akhirat, di alam syurga tu. Nyapa ke mahsyar tu hanya menunggu selama 2 rakaat semaya. Ada riwayat-riwayat menyebut bahawa satu orang mukmin bila dia mati, maka dia dikuburkan, masuk dalam kubur. Maka bila dia dalam kubur tu, maka bila Allah Ta'ala sedarkan dia semula, dia bangun. Dia bangun, dibukakan baginya satu lubang daripada lubang syurga. Raudhatun
min riyadil jannah, satu rokok, satu tamai daripada tamai surga. Maka menyelinap masuk dari tamai dia tadi seorang bidadari daripada Qawm. Bidadari dia apa dia tu? Dia rumah tu tengok janggut seorang ni jadi tak apa. Tak apa nak fikirlah. Nak fikirlah ni kahwin ini. Kita bukan masa dia lagi, kita ada yang paling fikir lagi. Dia li lagi. Ini maksud kita. Li itu salah satu di tali tekuk mutiara. Sakut tadi tekuk ni, maka tutup tali tekuk. Maka bertahu gugur lah. Manik-manik mutiara daripada leher bidadari tadi. Dia pun Allah dulu dah ayatnya dah. Dia pun tunduk putih tu. Tu mungkin ada tapak tangan dia habis putih kuku. Kalau api tak jumpa tak ada dah, maka bunyi tiupan sangkakan dalam kiamat. Lama tu yang dia tunggu. Tapi ada neraka dalam kubur, orang yang dimurkai Allah Ta'ala dalam kuburnya, jerit melolong tak jaga nak tunggu 40,000 tahun lama. Allah lama. Itu masalahnya Allah Ta'ala atur. Itu benda yang diatur. Jadi hadirat sekalian, kita sebagai hamba Allah SWT yang lalu hidup di hari kita ikut ke mana pun, kita kena belajar terima keputusan Allah Ta'ala. Jangan kita harap Allah Ta'ala dengan harap daripada kita. Kita kena terima qada dan qadar Allah Ta'ala itu, sama ada qada baik, qada ringan, atau qada manis. Dan juga kita kena terima juga qadar yang pahit ataupun qadar yang berat yang lalu datang diri kita. Pada masa itu tetap kita kena tunai perintah Allah. Tapi itu bila Allah Ta'ala perintah kepada para sahabat dengan infiru kifarah wa thiqalan ni, pergi kamu di jalan Allah Ta'ala untuk bawa diri membela agama Allah Ta'ala dalam keadaan dia sendiri atau dalam keadaan susah ni, untuk menyatakan pada masa itu dia juga berada dalam kebanyakan. Banyak nanti kaki terus. Nanti kita nanti waktu jalan, nanti kita lagi membawa, kita nak turun di sebelah Muhammad. Tiba-tiba bila tunggu tangga, lucu jatuh tangga. Orang berat, lucunya jatuh tangga. Itu tengok, lucu kau masjid, lucu kau masjid itu masjid. Masa itu dipakai qadar yang payah. Masa itu kita berada dalam keadaan banyak buat pilihan. Dipanggil qadar yang pahit. Masa itu kena buatkan. Masa itu kena hadap diri kita kepada Allah Ta'ala. Apa yang kita boleh usahakan, usaha seketika. Lepas itu segera kita berhadap diri kepada Allah Ta'ala. Jangan lupa kepada Allah SWT. Semoga kita dengan kurnianya dituntun kepada qadar-qadar yang baik dan manis. Dan kita kena bersih hati kita daripada perasaan-perasaan yang buruk terhadap qadar dan qadar Allah Ta'ala. Berkata seorang penyair, kata dia, nafazat maqadirul ilahi wa hukmuhu fa'arif fu'adaka min la'alla min walau. Nafazat maqadirul ilahi wa hukmuhu fa'arif fu'adaka min la'alla wa min law. Segala qadar Allah pasti tembus dan berjalan. Segala qadar Allah Ta'ala pasti tembus dan berjalan. Dan juga segala hukum-hukumnya pasti juga berlaku. Kerana itu maka bersihkanlah hatimu daripada perkataan-perkataan la'alla. Bersihkanlah hati kamu daripada perkataan la'alla. La'alla ni kalau mungkin mungkin tak kita katakan mati dalam dah, lalu dia tak pergi tak mati. Kita guna istilah dan
Ada kata law min la'anna wa min law. Jadi musannif ini dia nak supaya kita bersih hati kita daripada perkataan la'anna. Maknanya mungkin kalau kamu tak buat gini, tak jadi gini. Mungkin kalau dia tak kimaya, tak menentu kata. Dan law andainya kalulah gini dan gitu. Kita tetap puas hati, duduk bila lagi dengan kalau dan la'anna. Oleh sebab itu, alangkah baiknya, alangkah sopannya seorang hamba Allah Ta'ala yang hatinya dapat menerima dengan ikhlas dan merata segala kata Allah Ta'ala yang terjadi atasnya. Menjadi gasa, wahdi, menjadi gasa atau gampang berlaku atasnya. Hatinya tidak berkata dengan perkataan-perkataan barangkali harus mesti begini kok, atau mudah-mudahan harus demikian kok. Juga hatinya tidak berdebat. Andainya kalau gini dan andainya kalau gitu. Hati itu jadi tidak berlaku keadaan tidak puas hati. Jangan berada perasaan tidak puas hati. Sini seolah-olah kita tidak beriman kepada Allah Ta'ala ataupun kita buruk sangka dengan Allah. Kita tak faham apa yang Allah Ta'ala atur daripada kehidupan. Kita tak faham apa yang Allah Ta'ala atur daripada kehidupan. Untuk kita lihat di belakang perkara-perkara yang berlaku dulu untuk kita ukit mari lagi yang menyusahkan kita. Tapi boleh kita menoleh ke belakang melihat dosa-dosa yang lalu untuk kita segera bertaubat. Itu boleh. Benar-benar berlaku dalam kehidupan kita dulu, kita doa dengan Allah Ta'ala agar diampunkan. Dan marilah kita amalkan ajaran ini sambil kita bermohon kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala, semoga kita selaku hamba-Nya dapat diberikan kurnia taufik dan hidayah. Semoga ajaran ini dapat kita amalkan sebaik-baiknya. Dan kita selaku hamba Allah Ta'ala tidak dapat melepaskan diri daripada Allah. Kemana-mana pun kita tak akan dapat lepas diri daripada Allah. Kerana itu kita harus memohon kepada Allah Ta'ala sesuai dengan wahyu kitab suci-Nya yang telah tersebut di atas. Mudah-mudahan kita termasuk orang-orang yang Allah Ta'ala menaungi kita dengan kasih sayangnya. Amin ya Rabbal Alamin. Lalu itu maka setiap kita jangan lupa untuk kita mendoakan kepada Allah Ta'ala agar saya dan kita semua, maknanya saya itu maknanya kita semua lah, dan orang-orang di belakang kita, orang-orang yang terdahulu daripada kita, agar dapat keampunan daripada Allah Ta'ala, diletakkan sebelah dari sisi Allah Ta'ala. Kita minta hal ini apa? Kita minta sebelah Allah Ta'ala untuk kita dan sebelah Allah Ta'ala untuk nenek moyang kita yang lalu dan sebelah Allah Ta'ala untuk zuriat anak-anak kita di belakang. Yang mana mereka juga sangat memerlukan perhatian dan kasih sayang Allah Ta'ala. Dan apa yang pasti Allah Ta'ala sebenarnya mengetahui apa-apa yang sudah diaturkan bagi mereka. Tapi Allah Ta'ala berubah atas doa-doa kita. Allah Ta'ala nampak kehambaan kita bila kita bermohon kepada-Nya, dan Allah Subhanahu Wa Ta'ala menerima kita sebagai hamba yang berdoa seperti mana difirmankan Allah Ta'ala, "Ud'uni astajib lakum." Doalah aku nakui. Ada benda yang kita doa yang Allah Ta'ala nakui, tapi bukan dari upah mengarahkan Allah Ta'ala dengan arahan-arahan yang buruk dan prasangka-prasangka yang buruk terhadap Allah Ta'ala. Aku qouli hadza wa astaghfirullahal azim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah